Selamat pagi semua. Hari ini kita mulakan ya dengan chapter 1, Introduction to Information Technology. Okey, sebelum itu subjek ini dia berkenaan dan tentang komputer dari sudut hardware dan software. Alright. Kita teruskan ya dengan slide yang seterusnya. Okay, slide yang ini memberi gambaran kepada anda tentang apa yang terkandung secara keseluruhan dalam slide ini. Okay, kita teruskan dengan slide yang seterusnya. Ini sebagai permulaan, ini adalah definisi komputer. So, oleh kerana subjek ini berkaitan dengan teknologi komputer, maka adalah lebih baik jika kita tahu terlebih dahulu maksud komputer. So, di sini ada 4 petikan definisi ya, dan semuanya menggambarkan komputer. Kita lihat yang pertama ya, an electronic device. So, komputer itu adalah peranti elektronik. Itu adalah poin yang pertama lah yang menggambarkan komputer. Komputer itu adalah peranti elektronik. Maksudnya dia perlu ada bekalan elektrik supaya komputer itu hidup. Dan seterusnya keyword di sini, storing and processing data. So, komputer itu kita guna untuk menyimpan ya, file, dan juga kalau kita simpan ya, store, juga pada masa yang sama maklumat itu ya, dalam kes ini data ya, data yang disimpan itu diproses oleh processor. Processor adalah hardware yang ada pada motherboard. So, data yang kita simpan itu dia haruslah diproses, dan proses ini adalah dalam bentuk binary. Binary sebenarnya digit 1 dan 0. Itu kita akan lihat seterusnya ya dalam chapter-chapter mendatang. According to instructions given to it in a variable program. So, di dalam komputer ada macam-macam program. Kita ada Microsoft Word, PowerPoint, Excel, program seperti Google Chrome, itu web browser, dan program-program lain lah ya. So, tengok poin yang pertama cukup padat ya, menggambarkan apakah itu komputer. Komputer itu adalah peranti elektronik digunakan untuk menyimpan dan memproses data. Data itu dalam bentuk binary, dan ianya datang dengan kehadiran program-program yang kita boleh install atau masukkan ke dalam komputer. Okay, kita lihat poin yang kedua. Ini definisi komputer tapi dari perspektif yang lain. An electronic device that is designed to work with information. So, ini adalah yang paling umum dan masih ya boleh digunakan pakai untuk menggambarkan komputer secara umum. Okey, kalau detailnya tadi pada definisi yang pertama itu lebih detail ya. Sebab mengapa detail? Sebab ada perkataan data. Apa beza data dengan information? Data adalah apa yang kita key in ke dalam komputer, itu data ya. So, apa yang kita tengok pada skrin itu ya, apa yang kita dengar, apa yang kita boleh tengok video ke, animasi ke, itu apa tu? Itu adalah information. So, biasanya apa yang kita key in kan adalah data. Kita key in apa-apa ajalah yang melalui keyboard ataupun daripada mikrofon. Apa yang kita input itu data. Kalau apa yang selepas diproses oleh komputer itu yang keluar sebagai output yang kita tengok di skrin, yang kita boleh dengar daripada speaker, itu adalah
information. Itu beza dia ya. Data and information. Dia tidak sama tu. Biasa kita key in data. Yang kita baca adalah maklumat. Okey, definisi yang ketiga dan yang keempat itu sebenarnya lebih kurang lah ya dengan yang pertama dan yang kedua. Ya, anda boleh go through, dan kalau ada apa-apa soalan boleh bertanya lah ya. Ni tentang definisi komputer. Okey. Inilah cerita saya tadi tu tentang data and information. So, saya ulang balik lah ya, tengok ni dia punya gambar ni. Input biasanya data, lepas tu proses. Proses itu dibuat oleh prosesor. Prosesor komputer. Komputer ada prosesor. Prosesor ini dia akan proseslah input daripada kita sebagai pengguna komputer, dan seterusnya akan dikeluarkan output. Output adalah hasil proses yang saya katakan tadi sebagai maklumat ataupun information. Now, maklumat itu dia boleh disimpan, storage, boleh di store. Storage ni dia ada dua jenis lah storage dia. Sama ada dia ni simpanan sementara ataupun simpanan kekal. Kalau simpanan kekal tu biasanya dalam hard disk ataupun pen drive, yang di mana anda boleh akses balik maklumat tu. Itu adalah memori jangka masa panjang. Kalau short term memory, simpanan sementara tadi tu ialah apa yang anda lihat di skrin lah. Dia muncul pada waktu itu je. Lepas tu kalau katakan blackout, hilang lah kan. Ataupun kalau anda tutup, dia pun tak ada lah. So itu simpanan sementara. Okey, itu adalah tentang data and information. Okey, ini adalah komponen-komponen utama ya sesebuah komputer. So komponen seperti input device, output device, system unit, storage device, communication device, ni adalah antara 5 komponen yang umum ya. Input device contohnya seperti mouse, keyboard, microphone untuk kita input data. Kemudian output device seperti monitor, seperti speaker, printer, semua ni untuk kita perolehi maklumat. Sistem unit. Sistem unit ni dia adalah dalam casing ya. Casing kotak hitam yang besar tu casing. Itu sistem unit ya. Di dalam sistem unit ya, ada processor, ada motherboard ya, ada untuk kita pasang USB kabel, power kabel. So itu sistem unit. Seterusnya storage device. Storage device adalah untuk kita simpan data ya, simpan data. Contohnya hard disk, pen drive, lepas tu kita ada CD dan sebagainya. Kemudian communication device. Communication device bagi komputer pada hari ini kebanyakannya ya ada internal modem. Dengan arti kata lain, kalau ada wifi di sesuatu kawasan dan kita tahu password untuk wifi itu, maka kita boleh guna kita punya internal modem untuk kita connect kepada wifi itu dan guna kemudahan internet daripada wifi itulah ya. Ini adalah satu komponen yang dikenali sebagai communication device. So pendek kata ada 5 lah ya, iaitu input, output, system unit, storage device dan communication device. Inilah dia 5 komponen asas sesebuah komputer.
Okay, sorry ada panggilan tadi. Ini adalah gambaran tentang komputer. Tadi sudah saya terangkan ya. Okey, seterusnya types of software. Software pada asasnya ada dua, yaitu sistem software dan application software. Okay, sistem software kita lihat di sini ada dua bahagian lah yang utama, yaitu operating system dan computer utilities. Itu di bawah sistem software. Application software, contohnya Microsoft Office, contohnya educational software, contohnya Google Chrome web browser, WhatsApp, contohnya games. Ini kebanyakannya application software lah, yang kalau kita selalu guna ialah application software. Sistem software ni adalah software yang install terutamanya pada komputer baru dan kosong. Sebab bila baru dan kosong, maksudnya tak ada dia punya operating system, so kena install lah. Komputer tu dia pakai operating system apa? Mungkin dia pakai Microsoft Windows. Kalau Mac dia pakai Mac iOS kan. Ada yang pakai Linux, pakai Unix. Ini adalah antara sistem software yang ada di luar ya. So kita sebagai pengguna biasanya kita banyak menggunakan application software. So sistem software itu adalah software untuk supaya komputer tu boleh digunakan. Kalau komputer tu dah boleh digunakan, maksudnya adalah operating system dan juga dia punya computer utility. Application software itu adalah apps yang kita boleh download, install dan guna. Itu adalah apps. Okey, ini diagram tentang types of software. So ini adalah beza ya, antara application software dan sistem software. So anda boleh baca, go through. Kalau ada apa-apa boleh tanya. Okey, seterusnya. Ini tentang kategori komputer. Ada beberapa di sini sehingga 7. Contohnya supercomputers, mainframe computers, mini computers, microcomputers, mobile computers, server dan embedded computers. Kebanyakan pada hari ini kalau kita pakai handphone dan kita guna mobile computer, laptop sebagai contoh, handphone ni semua mobile. Ini kebanyakan orang pakai lah ya, mobile computer. Dia kecil dan boleh dibawa ke mana-mana. Kalau server ni biasanya kepada yang menjalankan perniagaan, mereka perlukan server. Sebagai contoh, server untuk network Digi, server untuk network Maxis, sebab mereka dalam bidang telekomunikasi kan. So mereka perlukan server untuk serve clients. Clients tu kita lah pengguna. Ya. Biasanya untuk syarikat-syarikat besar. Kemudian embedded computers adalah komputer yang embedded. Contohnya dalam kereta pada hari ini pun ada komputer, dia punya dashboard digital. Itu embedded lah tu. Dulu kalau dashboard kereta kan manual, dia punya jarum penunjuk semua manual.
sekarang digital. Itu contoh embedded computer. Dia dalam kereta. Itu contoh ya. Embedded computer juga boleh kita lihat pada mesin lain. Tapi yang saya boleh bagi contoh di sini yang paling dekat ialah kereta. Okey, kemudian kita lihat mini computer. Mini computer ini contohnya Unaco punya cashier atau H&L punya cashier. Dia orang punya komputer tu kecil. Dia punya power processor pun kecil. Sebab dia punya kegunaan hanya untuk rekod harga barang, lepas tu print receipt. Okay, so ya, itu adalah contoh mini computers. Okay, selain daripada itu, saya pernah tengok seorang ni dia ini orang yang hantar bil elektrik dari rumah ke rumah, Tesco, Sarawak Energy. So dia bawa satu mini komputer dengan dia. Dia punya komputer tu kecil sahaja, dan komputer tu mampu print receipt. Wah, itu mini komputer. Okay, superkomputer tu komputer yang canggih, cepat dan kuat ya. Itu superkomputer biasanya bersaiz besar lah. Mainframe komputer lagi besar. So lagi besar maksudnya kuasanya lebih tinggi. Okay, itu sahaja ya tentang categories of computers. Ni tentang network. Kita baca dululah. Sebelum tu, network tu apa ya? Kalau kita pengguna handphone, kita kadang-kadang terserempaklah dengan istilah ni, DG network, Maxis network, TM network. Ni network. Kita baca poin yang pertama ni tentang network. A collection of computers, servers, mainframes, network devices, peripherals or other devices connected to one another to allow the sharing of data. Ni adalah definisi network. Kamu tengok DG network, berapa ramai klien ataupun pengguna. Dan ada yang guna handphone, ada yang guna komputer kan, untuk dia guna network DG. Dia pakai broadband, dan juga mungkin peralatan lain. Tapi ialah dalam network DG ni ramai dia punya klien, ramai dia punya pengguna dengan device mereka sendiri, semua berhubung kait. So hubung kait ini membentuk satu network yang besar. Itulah network. Sama jugalah seperti Maxis, TM dan sebagainya. So itu network ya. Okay, so ini pun sejenis network, iaitu internet. Cuma dia punya network ini, network dia satu dunia. Sebab kerana dia punya connection tu jauh. Kita lihat poin yang pertama ni. Apakah itu internet? A worldwide collection of networks that connects millions of businesses, government agencies, educational institutions and individuals. A worldwide collection. Maksudnya kalau kita pengguna DG kan, so kita automatically kita subscribe and we are in the DG network. So bayangkanlah kita akses Yahoo kan daripada US. So kita boleh akses server Yahoo dari US. Dengan erti kata lain, kalau kita boleh buat begitu, maka kita ada internet lah. Kita boleh berhubung dengan server yang dari luar negara kita. Contohnya YouTube pun bukan daripada Malaysia. Tapi kita boleh tengok apa konten YouTube, sebab kita ada internet.
Network adalah satu rangkaian yang dengan berbagai dan banyaklah pengguna ataupun klien seperti mana yang saya cakap tadi. Tetapi kalau internet, dia punya keluasan tu lebih besar. Dia punya liputan adalah satu dunia, a worldwide collection. Itu adalah internet. Dengan erti kata lain, pendek kata, internet adalah gabungan pelbagai network ataupun rangkaian. Itu dia. Itu tentang internet. Okey. Ini pula. Ini tentang www. Apakah benda itu www? www itu adalah World Wide Web. So World Wide Web ini sebenarnya dia berkaitan dengan browser. Kita tengok di sini tengok poin yang pertama. It's a way of accessing information over the medium of the internet. It is an information sharing model that is built on top of the internet. Now, apakah yang dimaksudkan itu? Sebenarnya www ini kan, ini adalah web browser. Itu saja. Contoh web browser ialah Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla Firefox, Microsoft Edge. Ini adalah antara contoh-contoh web browser. Inilah www, World Wide Web. So World Wide Web ini kita guna untuk akses internet. Internet, ingat internet tu rangkaian, kemudahan, hardware. Dia punya software ialah www. Google Chrome yang kita tengok pada desktop tu, itu dia punya software. Ingat kalau hardware, software mesti ada. Kalau software, hardware mesti ada. Kedua-dua tu mesti ada supaya boleh berfungsi. So dalam arti kata lain, www itu contohnya Google Chrome. Itu adalah untuk akses maklumat daripada internet. Accessing information over the medium of the internet. Internet tu kemudahan. Alright. Saya harap anda faham Okey, ini adalah penggunaan internet untuk komunikasi, untuk mencari maklumat, untuk e-shopping, untuk bank and investment, untuk share information, untuk download video, untuk hiburan, untuk online trading, untuk social networking dan sebagainya. So ialah komputer ini kita, siapa yang pakai, home user, ya orang di rumah, juga orang di office dan juga orang di pejabat. Power user ni maksudnya orang yang memang kerap pakailah, setiap hari confirm pakai punya. Itu contoh power user. Enterprise user adalah orang yang dalam syarikat. Okey. So, ini adalah bidang di mana komputer itu diguna pakai dalam bidang pendidikan, perniagaan, di jabatan kerajaan, di jabatan di mana-mana pusat kesihatan, terutamanya sekarang kan COVID, di dalam bidang ketenteraan, dalam bidang komunikasi, pemasaran dan juga pembuatan. Ini adalah di mana komputer itu digunakan. Ini tentang kebaikan dan keburukan komputer. Kita lihat dulu ni. Kebaikan komputer, dia cepat. Kita boleh harapkanlah penggunaan. Kita boleh haraplah reliable. Kita boleh rely. Dan dia konsisten. Dia orang kata presentation dia tak berubah-ubah. Kita boleh store maklumat dan juga kita boleh communicate dengan menggunakan komputer. So di sini ada 5 kebaikan komputer. Komputer pada hari ini yang updated kan dia cepat. Kalau cepat tu kita boleh haraplah. Dia tak slow, internet pun cepat.
dan konsisten. Konsisten maksudnya benda yang sama je lah yang kita tengok setiap hari. So kita dah biasa. Lepas tu kita boleh simpan barang, store, dan juga komputer kita boleh guna untuk communicate. Itu kebaikan komputer. Seterusnya ni, ada juga pula kelemahan komputer ni. Kelemahan dia adalah pada health risk. Kalau hari-hari tengok komputer, mata boleh rosak, ya. Dan juga komputer ni bahayanya privacy, ialah hackers. Dia hackers ataupun siapa-siapa pun boleh curi maklumat daripada komputer kita kalau komputer kita tidak secure, tidak terjaga, ya, dari segi security. Kemudian public safety, ialah pada hari ini kan video boleh viral, orang suka viral video ni. Itulah keburukan komputer. Keburukan komputer yang seterusnya ialah impact on labor force. Dulu banyak orang bekerja di bank, banyak teller. Lepas tu yang ganti mereka ialah komputer. So kuranglah orang bekerja di bank. Ini keburukan komputer lah. Dia menggantikan manusia. Kemudian keburukannya yang terakhir ialah impact kepada alam sekitar. Sebab ada setengah komputer memang memberi keburukan lah. Kalau ada rosak, mana nak buang? Itu dia. So dia memberi impact kepada alam sekitar. Okey, itu dia. Ada kebaikan dan keburukan lah, ya, tentang komputer ini. Ni tadi cerita pasal komputer rosak dan dibuang tu kan. Ini cerita pula tentang green computing. Green computing adalah sebenarnya konsep di mana komputer pada hari ini, kalau perasan tak, dia jenis green computing. Tengok di sini, ya. Strategies include recycling, regulating manufacturing processes, extending the life of computers, immediately donating or properly disposing of replaced computers. Okay, so komputer pada hari ini, kalau you punya komputer rosak, satu set tu rosak, jangan buang terus, jangan. You boleh dispose. Tengok poin yang keempat, dispose. Maksudnya cari mana-mana kedai. Mereka suka tu. Kau hantar je komputer tu, kau bagi free. Mereka akan dispose, ya. Dan sebab ada recycling center untuk komputer. Mungkin anda pernah tengok cartridge untuk printer. Itu kita boleh recycle, di mana kita jual cartridge lama, kita akan dapat duit. Ada setengah kedai tu dia terima tu, kita jual cartridge lama, dia bagi duit. Ada yang kita jual printer lama, dia bagi duit. Ada setengah kedai mereka terima. Ada setengah kedai mereka terima trade in. Trade in, kita trade in komputer lama kita dapat komputer baru, tapi tambah sedikit duit lah. Dan perasan tak komputer pada hari ini, dia semakin lama semakin bertahan, berdaya tahan. Dulu kalau beli komputer, dia mampu bertahan dalam 5-8 tahun. Sekarang ni komputer, kalau yang updated punya, kita beli boleh bertahan lebih lama. Okay, so ini adalah ciri-ciri green computing, di mana dia cuba mengurangkan impact kepada alam sekitar. So itu adalah ciri-ciri green computing. Okey, kelas, itu sahaja untuk hari ini, chapter 1. So saya harap anda semua faham lah, ya, dengan konten tadi. Okey, so dalam kelas yang akan datang kita akan lihat chapter 2. Okey, thank you, have a nice day.